Selamat kembali bersama Masa Tambahan Arena Bola. Kuala Lumpur melayan kunjungan Negeri Sembilan diceras dalam hasrat merakam kemenangan pertama dalam tiga perlawanan Liga. Pasukan tuan rumah bermula dengan agresif dan dihadiahkan sepakan percuma di babak awal perlawanan. Namun sepakan percuma Ahmad Hazwan Bakri dari bahagian kanan padang berjaya ditepis keluar penjaga gol Muhammad Farizal Harun. Pada minit ke-28, Ahmad Hazwan Bakri berjaya memecah kebuntuan menerusi rembatan deras yang berpunca daripada sepakan percuma di kawasan bahaya pelawat. Gol tersebut menyuntik semangat skuad warga kota mencari gol kedua dan sepakan sudut Si Kok Luen berjaya mencari Ahmad Hazwan tapi cubaannya dihalang pertahanan pelawat. Dan rembatan susulan Syahrul Abdul Kalam tidak berjaya mencecah gawang skuad Hoben Jang Hoben. Bersambung babak kedua, pasukan pelawat cuba mencari gol penyamaan tetapi sepakan percuma Idris Karim gagal disempurnakan jentera serangan Negeri Sembilan. Skuad warga kota mendapat peluang keemasan untuk menggandakan kedudukan selepas Azmi Armin dikasari di bahagian kiri padang. Namun Ahmad Hazwan mensia-siakan peluang di kawasan bahaya Negeri Sembilan hasil sepakan percuma Farid Ramli. Selang beberapa minit kemudian, Si Kok Luen berjaya merobek pertahanan pasukan pelawat tetapi cubaannya berjaya ditampan penjaga gol Negeri Sembilan, Muhammad Farizal Harun. Pasukan tuan rumah terus mencipta peluang untuk mencari gol kedua dalam perlawanan ini dan penyerang Azmi Armin berjaya memperdayakan pertahanan Hoben Jang Hoben namun rembatannya terkena tiang gol. Kegagalan dalam menyempurnakan peluang-peluang ini akhirnya membawa padang skuad pendayang Aziz Ismail bila sepakan sudut Syahrul Ain Abu Sabah berjaya ditanduk kemas Aidil Zafuan Abdul Razak untuk gol penyamaan Negeri Sembilan pada minit ke-72. Keputusan akhir, Kuala Lumpur 1, Negeri Sembilan 1.